Selamat pagi. Hari ini hari kebangkitan, hari Paskah. Haleluya. Hari Paskah, hari kebangkitan. Hari ini eh, bacaan kita dari Matius 28 ayat 1 sampai 10. Matius 28 ayat 1 sampai 10. Dengar saya baca. Selepas hari Sabat, ketika fajar menyingsing pada hari pertama minggu itu, Maria Magdalena dan Maria yang seorang lagi pergi melihat makam Yesus. Tiba-tiba terjadi gempa bumi yang hebat kerana seorang malaikat Tuhan turun dari syurga lalu menggulingkan batu yang menutup makam itu dan duduk di atasnya. Wajahnya laksana kilat dan pakaiannya seputih salji. Para pengawal menggeletar ketakutan apabila melihatnya lalu menjadi seperti orang mati. Tetapi malaikat itu berkata kepada perempuan-perempuan itu, "Jangan takut, aku tahu kamu mencari Yesus yang telah disalib. Dia tidak ada di sini, kerana dia telah bangkit semula, seperti yang dikatakannya. Marilah lihat tempat dia dibaringkan dahulu. Kemudian, segeralah pergi dan katakan kepada murid-muridnya bahawa dia telah bangkit daripada kematian. Dan dia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihatnya. Lihatlah, aku telah memberitahumu." Mereka pun keluar dari makam itu dengan takut dan amat gembira, lalu berlari untuk membawa berita itu kepada para murid Yesus. Dalam perjalanan, tiba-tiba Yesus menemui mereka sambil berkata, "Salam sejahtera." Lalu mereka pun mendekati Yesus dan memegang kakinya serta menyembahnya. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, "Jangan takut, pergilah dan suruh saudara-saudaraku ke Galilea. Di sana mereka akan melihatku." Inilah firman Tuhan. Puji kepada Tuhan. Pada masa Paskah yang pertama, ada banyak-banyak tanda-tanda mukjizat ada di sana. Kita melihat adalah kekecongan perhimpunan orang ramai besar. 1 minggu lalu, ramai orang yang berkata mengalu-alukan Yesus, "Hosana, Hosana." Tetapi 1 minggu lepas, mereka kata, "Salibkan dia, salibkan dia." Barangkali orang yang sama juga, perhimpunan orang ramai ini. Ada tanda kegelapan di seluruh tanah. Kita boleh baca di Matius, di Markus dan Lukas. Bertiga-tiga Injil ini ada rekod kegelapan di seluruh tanah. Rekod ini dikata ia pukul 12 tengah hari, jam, dan sampai pukul 3. Ini seluruh tanah di Yerusalem ada kegelapan. Lagi satu tanda ialah kematian. Ada 3 orang mati, tetapi antara satu ialah Yesus. Ada bertiga-tiga Injil pun ada rekod kata tabir bait suci dikoyakkan. Sudah dikoyak. Ini boleh rekod, bukan satu orang ada rekod, tetapi pada masa itu saya ingat ramai orang pun sudah tahu sebab rekod ini ada di sana. Ada banyak askar dan pengkawal, ramai orang yang meninggal dunia, yang sudah bubur letak di makam. Tetapi makam ini special. Makam ini adalah pengkawal.
di sana yang jaga. Lagi satu tanda ialah gempa bumi. Gempa bumi yang hebat. Ini Matius kata ayat 2. Ini pun ada batu makam bergolek, sudah berguling. Sebenarnya rekod ini adalah di 4 Injil, buku Injil. Matius, Markus, Lukas dan Yohanes pun ada. Pun adalah kebangkitan. Di sini dia kata Yesus sudah dibangkit. Ini tanda. Tanda-tanda ini pada masa pada itu beberapa hari pada hari Paskah yang pertama, kita sudah lihat ini adalah tanda-tanda dari manusia. Ada askar, ada kematian orang yang bunuh, itu tabir banjir suci koyak. Tetapi pun adalah banyak tanda-tanda ialah istimewa, tanda-tanda luar biasa. Ini tanda-tanda ialah kegelapan, gempa bumi, ini malaikat-malaikat, ini tanda-tanda luar biasa. Bila kita lihatkan semasa Yesus, semasa kelahiran dan kematian Yesus, kita sudah lihat ada yang beberapa sama. Tanda syurga pada masa Yesus lahir, tanda syurga ialah bintang terang. Pada masa kematian Yesus, gempa bumi dan kegelapan. Ini tanda syurga. Pada masa Yesus lahir, malaikat bercakap kepada Maria, ada anak dilahirkan. Pada kematian Yesus, malaikat bercakap dengan Maria lain, Maria Magdalena dan lain Maria. Dia telah bangkit. Peralatan digunakan pada masa Yesus yang lahir ada di dalam palungan. Ini palungan bukan harta Yesus atau keluarga Yesus. Pada masa Yesus mati, kematian Yesus, sama juga makam pun dipinjam. Ini makam ini pun bukan harta Yesus atau keluarganya. Berlaku duniawi pada masa itu, ramai orang mau kematian bayi-bayi. Itu Raja Herod, dia ada suruh semua bayi-bayi yang usia 2 yang bawah akan mati. Dia betul-betul mau bunuhkan bayi Yesus akan dilahir. Ini pada masa Yesus kematian dia, ini Mesias baru. Dia akan mati. Akan bunuh Mesias baru. Pembunuhan ini sudah berlaku duniawi. Malaikat gaib pada masa Yesus lahir, malaikat gaib ialah mengisytiharkan kesukaan dan keamanan kepada dunia. Sekarang pada Yesus, kematian Yesus, dia mengulungkan batu makam yang mengisytiharkan dia telah bangkit. Ini berdua-dua ini adalah kehidupan baru. Inilah bila Yesus sedang lahir, kehidupan manusia baru sudah datang. Kedua, pada kematian Yesus, kehidupan dibangkitkan. Ini ada kehidupan bangkit. Kita lihatkan bila Yesus lahir dan Yesus mati, bersama-sama banyak acara-acara dan banyak tanda-tanda yang sama juga. Ini seperti sudah
disusun, diplan oleh Tuhan. Kita lihat bacaan hari ini. Bacaan hari ini, bacaan kedua, dia kata, ayat kedua, tiba-tiba terjadi gempa bumi yang hebat. Seorang malaikat Tuhan turun dari syurga. Jadi Matius, dia rekod di dalam Injil dia, ada gempa bumi. Dia sendiri boleh rasakan gempa bumi. Anda tahu dia boleh lihatkan malaikat Tuhan. Tetapi ini adalah malaikat Tuhan, dia boleh dengar dari ini wanita-wanita. Ini malaikat ini menggulingkan batu dan menutup makam itu yang duduk di atas. Wajahnya, dia pun tahu kan, wajahnya laksana kilat dan pakaiannya seperti salji. Ini adalah dari Matius. Ayat 5 dia kata, malaikat ini dia berkata kepada perempuan malaikat. Dia kata, dia telah bangkit semula. Dia kata dua kali, dia telah bangkit daripada kematian. Ini adalah diisytiharkan oleh malaikat. Tetapi lepas itu, ayat 7, ini malaikat kata, kemudian segeralah pergi dan katakan kepada murid-murid ini bahawa dia telah bangkit daripada kematian dan dia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihatnya. Lihatlah, aku telah memberitahumu. Ini kali yang pertama pergi Galilea, mensuruh mereka pergi Galilea ialah dari malaikat. Ayat 10, ini Yesus sendiri. Kali kedua, Yesus berkata kepada mereka, jangan takut, pergilah dan suruh saudara-saudaraku ke Galilea. Di sana mereka akan melihatku. Kita lihat, Matius sudah rekod. Mengapa malaikat dan Yesus pun suruh mereka pergi Galilea? Bila kita lihatkan kebangkitan Kristus, seperti seorang percaya baru. Seorang percaya baru. Untuk murid-murid Yesus, sepatutnya mereka sudah tahu Yesus sudah bangkit. Ini ada positif lah. Tetapi mereka masih tidak mempunyai visi dan hala tuju. Tak tahu apa mau buat. Positif, tetapi tak ada visi. Mereka berasa di atas dunia, perasaan di atas dunia, tetapi masih mereka kecewa dan tidak berdaya. Mereka boleh kata mereka tahu Yesus sudah dibangkit, dia bekerja jadi penakluk dunia. Ya, sekarang kita boleh lawan dunia lah, penakluk dunia, tetapi masih tidak cukup dilengkapi dan dilatih. Belum lagi. Mereka rasa ada bertenaga, tetapi masih tidak pasti apa yang perlu dilakukan. Ada tenaga. Sekarang mau buat apa? Tak tahu. Mereka patut memerintah dengan Kristus, tetapi masih tanpa kuasa. Tiada kuasa. Mereka rasa bila sudah tahu Yesus sudah bangkitan Yesus, mereka tahu sekarang ialah betul-betul memenuhi Mesias. Tetapi masih tidak pasti Mesias ialah siapa, mau buat apa. Mereka sekarang dibawa kebangkitan Kristus. Sekarang bersama dengan Kristus. Tetapi masih tidak pasti apa itu. Apa itulah kebangkitan. Ada banyak kegembiraan dan kenangan gembira, tetapi masih takut kepada orang Yahudi. Gembira pun takut. Ada kuasa pun tidak tahu mau buat apa. Ada pangkat, tetapi belum dilatih.
dah tahu apa hal itu. Saya ingat saya pun sama juga, orang orang percaya baru, orang Kristen baru. Bila saya percaya Yesus, sama juga saya pun rasa gembira, tetapi saya pun takut. Takut bapa saya tak suka, bapa keluarga saya tak suka. Mereka pun tak suka. Bukan, mereka semua bukan Kristen. Ada banyak ketakutan. Seperti seorang yang Kristen yang baru, seorang yang percaya baru. Macam mana saya tahu? Saya sekarang sudah dapat Yesus Kristus. Okey, apa hal itu? Kita pasti mau buat apa? Kita pasti mau pergi mana? Kita pasti mau, kalau ada kuasa pun kita pasti kuasa macam mana digunakan. Tidak tahu. Saya pun tidak tahu. Tetapi setiap hari, 1 minggu, 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 6 bulan, 1 tahun, saya pun seorang percaya baru. Percaya baru, saya mau buat apa? Tak tahu lagi, belum tahu lagi. Tetapi kalau ada orang yang boleh ajar saya, ada orang yang boleh berjalan bersama dengan saya, itu memang tak sama. Ini memang bagus. Seorang yang percaya berjalan dengan saya. Tetapi ramai orang Kristen, dia sudah percaya, tetapi tak ada orang bersama dengan dia. Tak ada orang ajar dengan dia. Tak ada orang mau suruh mereka atau memberitahu mereka apa hal-hal yang akan datang. Ini memang tidak tolong mereka banyak. Mengapa mereka akan pergi ke Galilea? Pergi ke Galilea sebab orang untuk murid-murid Yesus, mereka pergi ke Galilea sebab berundur dan berehat. Di Yerusalem ada besar. Yerusalem bukan kampung mereka. Bukan kampung mereka pergi sana, mereka pun takut ini, takut sana, mau beli barang, mau makan, pun takut. Tetapi kembali kepada Galilea. Yang pertama, mesti berundur dan berehat. Kedua, belajar semula melalui refleksi. Apa yang hal sudah lakukan pada minggu lepas, mereka lihat banyak, pun di hati mereka pun gembira, pun marah, pun benci, pun tidak tahu mau buat apa. Lihat orang yang macam mana pukul Yesus, mereka pun rasa sakit, mau lawan pun tak ada tenaga. Macam mana? Mereka pun sangat-sangat confused lah. Kembali belajar semula melalui refleksi. Kembali keyakinan dengan kehadiran Yesus Kristus. Sebab banyak kali mereka pun sudah rasa lost, hilang, tak tahu mau buat apa. Tetapi Yesus akan memberikan keyakinan sekali. Dipulihkan oleh pengesahan Yesus Kristus. Seperti Pak Petrus, dia ada 3 kali yang tidak aku Yesus. Dia pun rasa susah. Tetapi Yesus di Galilea tolongkan dia, lepaskan dia, mengesahkan dia, berikan keyakinan, berikan kepulihan, kesembuhan kepada dia. Di Galilea, Yesus akan berikan mereka visi baru. Suruhanjaya besar ini, Great Commission. Ini ada visi baru untuk mereka. Ini visi baru sebab tolong mereka. Dia tahu kan ini visi baru adalah satu pelayanan yang baru untuk mereka. Bagi mereka yang recharge tenaga mereka. Dia di-charge semula untuk tugasan pelayanan baru. Dihantar semula ke dalam misi Tuhan. Ini
Kalau mereka tinggal di Yerusalem, mereka memang tidak adalah banyak cara, banyak peluang yang buat begitu. Di sini Yesus tolong mereka. Setiap Easter, setiap hari Paskah, kita lihat, kita gembira Yesus yang sudah dibangkit. Tetapi sudah dibangkit, kita mesti mau dengar. 1 tahun, tiap-tiap tahun kita sudah melayan sudah lama, tetapi kita mau belajar lagi, mau kembali berehat, berundur lagi, belajar semula di dalam refleksi, dapatkan keyakinan lagi. Sebab kita sudah jatuh di sini, jatuh di sana, salah di sini, salah di sana. Yesus akan memulihkan kita, berikan visi yang baru kepada charge kami dengan tugasan pelayanan baru. Hantar kami semula ke dalam misi lagi. Setiap kali kita mesti mau berdisiplin. Setiap kali kita mau dilengkapi. Setiap kali kita mau dilatih semula. Ini latihan ini, perlengkapan ini mesti jalankan tiap-tiap tahun, tiap-tiap kali. Sebab menolong kami bila kita sudah buat banyak. Ada masa kita sudah letih, kita sudah bosan, kita sudah mau putus asa. Tetapi kita mesti mau rehat, kembali dengar Tuhan lagi. Dengar lagi sekali Tuhan. Ini cara betulkah, cara baikkah, atau mau tukarkan cara lain? Mau ikutkan tujuan lain? Macam mana? Kami di dalam hari Paskah ini harap engkau ini bila lihat ada mengalami ini kebangkitan Yesus, tetapi kebangkitan Yesus ialah langkah yang kedua ialah kita membangkitkan perlengkapan kita, bangkitkan latihan kita, bangkitkan disiplin kita. Mari kita doa. Tuhan yang Maha Kuasa, tolongkan hari ini kami puji Tuhan yang lihat Yesus sudah dibangkit, tetapi kami setiap kali mau kembali bila Yesus sudah bangkit, apa hal kita mau buat lagi? Sekarang kita mesti mau kembali ke Galilea. Galilea adalah tempat kampung kita, tempat kampung yang kami rasa selamat. Ada kampung yang kami rasa yang biasa. Dan kami boleh rehat, kami boleh diyakinkan, kami dichargekan, kami diberikan tenaga baru, berikan visi baru, berikan pelayanan baru, berikan visi baru. Kami mau dengar dari Tuhan. Roh Tuhan sila datang. Tolonglah masui, urapkan kita, biar kami boleh bersalan dengan Engkau yang lebih jauh, yang sampai kehendak Tuhan yang sudah sediakan. Tolonglah kami dalam nama Yesus kita. Amin. Haleluya. Puji Tuhan, ini hari Paskah yang berkat kepada semua.